So, ini adalah konsep pertama dalam fluid mekanik kita jumpa iaitu continuum hypothesis. Continuum ni lebih kurang macam continuous lah eh. Maknanya dia terus menerus. So, apa yang terus menerus kat sini? Okey, Sebenarnya kalau kita tengok, kita boleh ambil terus kesimpulan dia. Okey, kalau kita nak senang. We can also assume that the fluid properties within a small region of interest can be used to represent the fluid properties of a fluid molecules in the bigger volume. Okay, sebab saya nak buat nota ni ringkas, so saya terus buat analogi lah. Okay. Katalah kita ada satu air, kita ada banyak molekul air ni, ada kat atas, ada kat bawah. So, biasanya untuk calculation kan, tadi kan kita ada mass flow rate kan. Mass flow rate ni kita boleh samankan dengan density, density, area dengan velocity. So biasanya kalau density of water memang kita ambil 1000 kg per meter cube. Okay. Kalau ada setengah buku pun dia mungkin pakai 998 kg per meter cube. Tapi normally banyak guna ni. Okay. Yang bawah ni kita susah lah sebab 1000 lagi senang daripada, nak ingat kan daripada 998. So ini kita panggil uh, dia comply with continuum hypothesis. Sebab kita assume the state of water semua sama kan? Okay. Itulah continuous hypothesis punya teori. Okay. Tapi kalau dalam kes yang sebenar, okay, yang ni kita panggil uh, ideal case. Okay, so dalam ideal case, density dia constant. So kalau real case pula sebenarnya kita tengok dia akan ada perbezaan sikit. Okey. Bila kita contohnya bila kita panaskan air eh, daripada bawah. So bila kita panaskan air, uh, molekul kat bawah ni dia akan lebih panas daripada molekul kat atas. Sebab uh, a air ni dia akan travel kan. Bila dia distance ni eh, dia akan lambatlah sampai atas. So kalau ikut teori dia Molekul kat bawah ni Bila dia panas Kinetik dia Kinetik energi dia tinggi Bila kinetik energi tinggi Molekul dia lagi banyak bergerak kan ke sana, ke sini ke okay, dia scatter so, dia punya density dia dia boleh jadi kurang daripada 900 kg per meter cube kat atas ni, kita boleh assume lagi sama, 1000 kg per meter cube. Kan tak sama kan density dalam molekul ni. Molekul air dalam bika ni tak sama. Tapi ni adalah real case. Okay. So kat bawah ni sebenarnya katalah 900 kg per meter cube. Atas ni 1000 kg per meter cube. Okay. Ini memang real case memang macam ni. Dia tak sama. Cuma kalau kita nak buat calculation gunakan rumus yang macam ni. Kalau density dia sentiasa berubah macam ni kan dia akan rumitkan calculation kita. Kejap-kejap kita dapat density 900 jejaj 1000. So kita tak nak benda ni berlaku lah dalam calculation. Biasa kita akan ambil satu fix, satu fix uh, value. So that's why bila kita tengok dalam case air panas tadi, kita akan ambil density dekat small region ni. Okey, kita ambil seribu tadi. To represent density for all water. So, ini kita akan sim sama dengan ni. Dia punya density. Okey, walaupun dia berbeza. So, itulah hipotesis punya, continuum hypothesis punya teori. Density untuk semua region akan sama dengan density untuk region yang lain. Okay. So, yang lain ni boleh baca lah eh. Dia ada explain lagi lah kenapa. So, ni yang saya sebut tadi. Bila kita zoom dalam kita punya molekul tu. Dalam apa ni. Dengan lebih dalam kan. Kalau kita guna mikroskop ke. Dia punya fluctuation. Fluctu, fluctuation dia. Maknanya density dia ada yang tinggi. Okey, sebab dia panas, bila yang sejuk tu density dia rendah. Okey. Eh sorry terbalik. Kalau dia panas, density dia rendah. Okey, kalau sejuk density dia tinggi. So dia berubah-ubah. Tapi bila kita tengok secara kasar sebenarnya variation tu sangat small lah. 998 dengan 1000 tu sebenarnya tak jauh beza contoh. Okey. Bila tengok larger scale dia memang tak ada variation. Dia bila kita tengok microscopic level dia, baru kita nampak macam pasir kan bila kita tengok sekali lalu kat pantai semua pasir ni kita akan assume diameter dia sama kan sebab kita tak nampak secara halus tapi kalau kita zoom kita tengok sebenarnya saiz pasir tu berbeza bila saiz pasir berbeza maknanya saiz pasir ni dia akan relate dengan density dia lah ada pasir yang besar, ada pasir yang kecil kan, density adalah mass bagi volume maknanya density pasir ni berbeza lah sebab saya dia tak sama. Okay. So, kita akan guna continuum hypothesis ni untuk semua case calculation kita pakai. Okay, kemudian kita pergi application area of fluid mechanics. Kat sini ada tiga. Hmm, yang kita banyak pakai ni lah, fluid static. Ni dalam fizik kita banyak belajar. The study of fluid at rest. Fluid dynamic. The study of fluid Uh, effect of forces on fluid motion Yang ni yang kita akan belajar juga dalam Kursus ni Fluid kinematik ni kita tak belajar rasanya Kemudian application untuk medicine Banyak juga eh Benda yang melibatkan fluid lah Macam medicine kita ada Picagari kan Kita nak masukkan ubat dalam badan manusia Lepas tu kita ada water drip Kalau orang masuk hospital Dia akan masuk air kan Orang panggil itu pun dia kena ada fluoride dia. Dia tak boleh laju je terus. Okay. Dia ada, dia punya adjust dia. Dia punya tempat adjust. Berapa fluoride untuk air tu masuk dalam badan kita. Chemistry of course. Sebab kita chemical engineering student tadi kita dah explain apa kaitan dia dengan fluid mekanik. Material science tadi seolah cerita macam pasir. Material science ni macam mana kita nak tengok bahan tu. Contoh simen bahan dia apa? batu dia. Okey, untuk bondkan si batu tu dia pakai bahan apa? Tu adalah material science. Biologi, biologi pun ada kaitan eh dengan fluid mechanics. Aerospace kita dah discuss pasal roket. Mechanical engineering pasal engine. Okey, banyaklah sebenarnya. Senang kata kalau dalam universiti ni bukannya chemical engineering sahaja belajar fluid mechanics, tapi semua bidang engineering memang dia akan belajar fluid mechanics. Okay, kecuali electrical lah. Electrical mungkin kurang sikit kaitan dia. Civil, mechanical dia akan belajar. So, ni boleh baca secara ringkas saja. Yang ni kita nak appreciate lah orang yang develop knowledge fluid mechanic. Yang pertama, HMEDIS. So, kita tahu tentang HMEDIS principle. HMEDIS principle, bila kita tenggelamkan sesuatu dalam Uh, fluid kan, biasanya water ok, jadi berat water yang displace tu adalah sama dengan buoyant force, buoyant force ni force yang tolak objek tu keluar daripada air tu, kemudian kita ada middle ages punya scientist, ni scientist daripada muslim punya ni lah, ok country, Abu Rayhan Biruni, al khazini so dia banyak buat experimental punya method untuk fluid mekanik Kemudian dia ada buat correlation, specific gravity. Okay. Kemudian ada various liquid punya study. Eh. Isaac Newton, Newton law of motion. Newton law, okay, ada banyak Newton law, ada tiga. Pascal law, Pascal ni pressure kan. Dan yang paling penting sebenarnya, uh, yang bawah sekali ni sebab Leonhard Euler ni dia develop Bernoulli equation. Bernoulli equation ni senang kata daripada knowledge dia kita boleh study okey macam mana kita nak calculate flow rate dalam pipe okey itu yang penting lah untuk kursus kita ni memang bab-bab selepas ni banyak guna benar equation punya teori Okey, tadi kita ada continuum hypothesis. Yang ni kita ada teori kedua yang penting iaitu no slip condition. Okey. Jadi uh, kita punya teori tadi fluid flow yang pertama disebabkan pressure. Okay, kalau kita nak lukis apa lah, pipe? Eh? Pipe air. katalah ni ada satu pipe kita ambil cross sectional punya area kita potong so bila kita apply pressure ni dalam ni ada air so air ni akan daripada static ni dia akan bergerak ok bergerak ke hadapan itulah konsep pertama due to pressure pressure ni datang daripada mana? daripada pipe yang kita buka lah okay. pipe tu kita buka daripada luar rumah ok Kemudian kita sambung dengan ni kan, host kan. Bila air ni keluar, kita rasa pressure. Tapi pressure ni datang sebenarnya daripada sini. Daripada pressure ni. Dia tolak air ni semua, dia keluar. Okay. Yang kedua adalah disebabkan fluid, fluid flow ni, dia boleh berlaku disebabkan uh, shearing stress. Inilah yang kita cuba nak explain dalam ni. Nose Deep Condition So, cara dia kita nak explain Kita tengok teori ni Two Parallel Plate Teori So, kita ada Dinding Pipe eh, ni contoh lah Dinding Pipe ataupun dia punya Apa ni, Boundary Bawah Yang kita nak tengok sebenarnya Dua ni Atas dengan bawah Asalnya, bawah ni dia tak bergerak Dan atas ni Kita gerakkan ke kanan Ataupun ke X Direction So apa yang berlaku, shearing stress kan adalah force yang paralel dengan area. So area dia kat sini. Area ni kita anggap macam molekul punya area lah. Sebab uh, molekul dia tersusun kan. So bila kita gerakkan molekul ke atas ni, dia akan gerakkan semua area yang berkaitan dengan molekul tu lah ke kanan. Okay. Bila dia bergerak, apa yang berlaku sebenarnya dia akan apply shear stress kat bawah ni. So, bila dia bergerak ke kanan, kat sini jadi shear stress. Dia akan tarik lah. Senang kata macam kita gosok tangan kan. Tangan yang kita gosok daripada atas tu dia bergerak. Yang bawah tu dia tak bergerak tapi kita rasa movement dia sebab kita ada shear stress. Tapi dalam kes um, water molecule sebab dia memang boleh bergerak. So, bila ada shear stress dekat plate atas, yang bawah ni ikut. Okay, sebab tu hijau ni dia ke kanan. So dia akan ada satu trend lah ataupun kita panggil linear dia bergerak sikit dia akan ikut bergerak sikit katalah dia bergerak 1 meter dia akan bergerak 1 meter 1 meter 1 meter 1 meter okey kecuali yang bawah ni sebab dia rapat dengan boundary yang bawah ni